Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Rabbi syurahli sadari wa sirli amri wa hlul min lisani yafqaw qawli. Moga apa yang kami sampaikan lancar dan jelas dan moga memberi manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum sekali lagi saya ucapkan kepada semua penonton kita. Masya Allah hari yang begitu indah, tenang, berkat. Kalau di sekitar kawasan Kuala Lumpur, Kelang Valley, uh, Lembah Kelang memang sejuk saja. Beberapa hari ini dengan hujan, renyai-renyai, uh, yang mendamaikan. Namun kita sebagai saudara-saudara uh, se Islam kita turut rasa terkesan dengan apa yang berlaku di Turki eh? iaitu um, kalau buat pengetahuan anda yang fikir tentang uh, tentang apa yang sedang berlaku um, Turki uh, ataupun Turki berhadapan dengan uh, gempa bumi berskala lebih kurang 7.8 rektor oh. sangat tinggi dan uh, dari dari maklumat terkini kematian angka kematian mencecah lebih daripada 3000 orang dalam 3700 macam tu dan mereka yang berjaya diselamatkan lebih kurang 17000 dan begitu ramai yang terkesan dan uh, kalau kita lihat di dalam portal media antarabangsa pada hari ini sudah begitu ramai bantuan-bantuan uh, kemanusiaan yang sudah masuk untuk membantu menyelamatkan mangsa yang terkandas ataupun uh, berada di bawah runtuhan dan kita juga dapat melihat uh, wajah-wajah anak-anak yang berjaya diselamatkan tapi ini adalah satu kerja yang besar kerana kalau kita lihat daripada laporan media dan visual-visual yang dipaparkan, yang dilaporkan sewaktu berlakunya dan selepas kesan gempa bumi itu, kita dapat lihat skalanya cukup besar. Mega malah lebih daripada seribu lebih orang terkorban di Syria, di kawasan sempadan Syria-Turki. Dan kita sebagai orang Islam yang mukmin, insya Allah kalau anggota badan kita kat lain yang sakit seluruh akan terkesan dan kita pun tahu al-mukminil mukmin kalbuniyanya syudu ba'duhu ba'dani ini ada hadis Rasulullah kita orang mukmin adalah bagaikan bangunan yang saling mendokongi jadi sakit mereka harus kita rasai jadi sekurang-kurangnya kita doakan sisipkan doa kepada mereka kami di TV Al Hijrah menyisipkan bacaan alunan surah al-Fatihah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim walad Moga mereka tabah moga mereka mendapat bantuan yang diperlukan moga kita yang tidak diuji secara fizikal namun diuji dari segi adakah kita akan membantu mereka menerima ujian ini dengan rela hati dan cepat-cepat berdoa kepada sahabat-sahabat dan saudara kita di sana dan juga pada mereka yang melihat ada tabung-tabung daripada platform yang sahih berikan hulurkan bantuan kita kepada saudara-saudara kita insya-Allah Allah menerima amalan kita yang sedikit ini namun um, topik hari ini sangat berkait rapat dengan apa yang berlaku di Turki iaitu tentang kesan uh, depresi adakalanya kemurungan boleh membuatkan seorang menjadi halusinat ataupun hal, uh, melalui halusinasi ada yang pula melalui uh, satu pengalaman traumatik Uh, yang uh, begitu mungkin kecil di pandangan mata orang mungkin 2 3 orang uh, berhadapan dengan situasi yang sama namun kesan kepada seseorang individu berbeza-beza malah ada yang sampai ingin membunuh diri dan baru-baru ini kita melihat uh, ada individu yang nak lompat daripada jambatan di Putrajaya Ini bukan satu isolated case khususnya sewaktu pandemik begitu banyak peningkatan kes Bunuh diri berlaku di dalam negara melibatkan umat Islam sendiri jadi ini bukan satu isu tidak berkaitan dengan kita ini adalah isu yang berkaitan dengan umat kita jadi insyaallah kita nak kongsikan pada hari ini satu uh, topik yang cukup rapat dengan depresi uh, yang menyebabkan kalau tidak di uh, dijaga di, di dengan baik boleh menyebabkan uh, halusinasi ada pula yang menyebabkan membunuh diri dan uh, topiknya ialah derita gangguan bisikan raib dari segi kadang-kadang bisikan itu berbisik-bisik di telinga ataupun di depan kacamata individu tersebut dan bersama dengan kita pada hari ini untuk memperhalusi topik ini sebab individu ini sentiasa menerima pelbagai pesakit-pesakit uh, yang mendengar melihat pelbagai bisikan dan hasutan uh, untuk melakukan sesuatu dan berada di studio ialah Ustaz Muhammad Apandi Husin, Hussein Husian, uh, Ketua Lajnah Pengurusan SOP Darussyifa Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Ahlan dan saya percaya Ustaz yang dah lama dalam bidang uh, apa uh, yang terlibat dalam SOP pengurusan Darussyifa ni ya. dah tengok macam-macam kes betul <coughs> dan ...pastinya bila berlakunya satu insiden besar ya. seperti apa yang berlaku di Turki... Ya. ...dan kalau kat Malaysia ni mungkin tidak sebesar itu tapi insiden-insiden yang berbeza... ...kematian, ya. ahli keluarga ataupun trauma, jenayah di hadapan mata ataupun yang dilalui... ...seorang individu boleh menyebabkan depresi dan kemurungan. Ya. Dan hari ini kita nak kongsikan bahawasanya kalau ianya tidak dikawal dengan baik pasti ada kesan. Ya. Namun biasa kita di assalamualaikum semua masalahat ataupun permasalahan kehidupan akan kita hadapi dengan pendekatan al-Quran dan Sunnah. Betul. dan hari ini kita akan tadabur ayat al-Quran surah al-A'raf ayat 35 izin saya saya nak ya. baca maksudnya iaitu wahai anak-anak Adam jika datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang menceritakan kepada kamu ayat-ayat perintahku, maka sesiapa yang bertakwa dan memperbaiki amalnya, tidak ada kebimbangan dengan berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. So kalau dalam keadaan manusia berhadapan dengan emosi, selalunya berkait rapat dengan rasa takut dan duka cita. Namun kita nak kongsikan dengan anda terlebih dahulu sedikit bingkisan berkaitan topik kita pada hari ini. Saksikan. anak-anak Adam. Jika datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang menceritakan kepada kamu ayat-ayat perintahku, maka sesiapa yang bertakwa dan memperbaiki amalnya, tidak ada kebimbangan dari pelakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka. Dan mereka pula tidak akan berduka cita. Surah Al-A'raf Ayat 35 derita gangguan bisikan raib ini yang acap kali kita dengarkan apa seorang yang berhadapan dengan skizofrenia uh, melalui uh, dan ada yang melihat daripada kacamata ada yang mendengar suara-suara berbisik-bisik dan kadang-kadang uh, kan, uh, ustaz ada individu yang mungkin berhadapan dengan uh, depresi tapi dia tak sedar ya. itu adalah depresi yang dia hadapi ya. dari segi konteks um, agama kita lah kan dari segi pendidikan al-Quran dan uh, hadis Rasulullah. Ada tidak um, SOP yang kita boleh guna pakai bila berhadapan dengan isu di presiden apa? Um, uh, Al-Quran nyatakan, hadis nyatakan tentang isu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'du. puan farah penonton yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita semua mendapat perlindungan dan juga belas kasihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan mengatur kehidupan kita ni supaya selari dengan kehendak dan juga uh, mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Saya uh, tajuk ni uh, amat berat untuk saya sebenarnya. Tetapi di masa yang sama saya sangat uh, teruja dan rasa seronok kerana dapat diberikan peluang untuk bercerita dan saya cuba berkongsi sekadar apa yang saya mampu lah. InsyaAllah. Apa yang Puan Farah sebut tadi, daripada awal sebagai perbincangan, mukadimah perbincangan kita, renditan kita bawa kepada masyarakat, benda ni sangat apa nama tu besar maksudnya. Sebab di kalangan masyarakat kita dekat luar sana, ada macam-macam benda ni kalau kita tak clearkan benda tu dia akan terus menghantui mereka dan persoalan-persoalan yang Puan Farah sebut tadi mengenai halusinasi, mengenai skizofrenia, ada yang juga istilah dia panggil apa nama tu bipolar, ada juga yang anxiety. Insya-Allah kita akan cuba uh, rungkaikan pada hari ini uh, dan kaitan dengan apa yang berlaku dekat Turki tadi. Jadi benda ni perbincangan kita ni sangat uh, insya-Allah sangat boleh membantu. Dan saya nak mulakan begini, Puan Farah. Ya. Uh, Allah Taala menciptakan kita ni manusia ni dia uh, dengan satu perasaan yang halus, okay? Manusia ni dia sangat sensitif, dia boleh perubahan emosi, dia boleh berubah dengan sebab persekitaran, dengan sebab uh, apa nama tu uh, keadaan yang berlaku. Jadi hati manusia ini dia sangat fragile, yeah. sangat rapuh. Jadi perkara-perkara yang begini ni boleh menyebabkan seseorang tu jadi sedih, jadi marah, jadi merajuk, risau, takut dan sebagainya yang berlaku pada manusia. Baik, saya nak sebut dululah sebagai apa nama tu mukadimah kita menurut sumber portal KKM. Dia kata definisi kemurungan adalah satu bentuk gangguan perasaan seseorang yang menyebabkan seorang itu merasa sedih yang berpanjangan keletihan dan tiada tenaga, hmm. cepat marah serta hilang minat dalam aktiviti harian, ia boleh berlarutan sekurang kurangnya dalam tempoh dua minggu. Penyakit ini boleh dihadapi oleh sesiapa sahaja, tak kira usia, tak kira bangsa, tak kira jantina, hmm. dan kemurungan ini boleh berlangsung sehingga berbulan, sehingga berbulan-bulan ataupun bertahun-tahun. Sebenarnya ayat yang Puan Farah baca tadi ini, dia cantik sangatlah pada saya kalau kita dapat memahami konteks yang Allah Ta'ala nak ajar kepada kita. Ayat ini dibacakan tadi seolah-olah nak memberi isyarat kepada kita bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memberi amaran awal dah. Dia bagi signal awal mengenai rasa bimbang dan rasa duka cita ini manusia akan hadapi. Dan jalan penyelesaiannya adalah dengan kembali kepada fitrah iaitu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu bertakwa dan juga memperbaiki amalan kita itu yang penting daripada uh, peristiwa yang berlaku. Jadi hari ini insya-Allah kita akan cuba merungkaikan beberapa perkara uh -huh. supaya kita boleh jelas dan kita boleh bantu masyarakat kita dan untuk lebih tenang bila kita perhatikan apa yang berlaku di sahabat kita uh, di Turki tadi itu sepatutnya uh, macam yang puan Farah sebut tadi memang boleh terasa hatilah kita walaupun berlaku dekat orang sana tetapi kita akan terasa seni sebab kita ni seolah-olah macam satu jasad yang Nabi ajar. Umat Islam ni adalah satu satu anggota tubuh badan. Islam uh, dan uh, apa yang saya nak sebutkan lagi ialah uh, bagi orang Islam kita nampak macam dapat musibah kan. Uh, Islam ni Nabi kata sungguh ajaib bagi orang Islam ni bila dia dapat nikmat bila dia bersyukur dia akan dapat pahala. Hmm. Dan bila dia dapat musibah dia bersabar, kembali kepada ta Allah Ta'ala, dia juga akan dapat pahala. Hmm. Jadi di mana kita bila menghadapi sesuatu peristiwa, satu keadaan, satu situasi. Kita nak jadikan situasi itu untuk membelakangkan kita ataupun move forward untuk kita. Jadi yang itulah keunikan yang ada dalam agama kita ini insyaAllah. Saya ingat itu sebagai permulaan dulu Puan Farah. Baik. Yang hmm. menarik dia tentang ayat kita pada hari ini ialah Allah pesan kepada kita formula dia pada siapa yang bertakwa dan memperbaiki amalannya. Allah kata takkan rasa takut, takkan rasa sedih. Betul. Kalau Allah kata dia memang confirm. Pasti dan dalam konteks um, isu bisikan. Ya. Yeah. daripada alam ghaib ni kan. Ya. Yeah. Um, memdikai pastinya dengan mereka yang berhadapan dengan kemurungan kan Betul. jadi kalau daripada pengalaman ustaz sendiri... sebab orang kata ini isu uh, psikiatris yeah. pakar psikiatrik kenapa kita bincangkan mm -hmm. tapi Allah bagi tahu dalam Quran so pasti ada formulanya yang Allah sisipkan pada kita mm. dan bila datangnya pesakit-pesakit yang kompleks khusus... kita bercakap tentang khusus mendengar bisikan okey yang ustaz hadapi mm -hmm. Selanjutnya apa punca-punca dia Daripada observation dah ustaz ini, dan daripada baik. pendalaman ilmu yang ustaz pelajari selama ini. Baik, betul. Uh, bing, perkara yang kita bincang ni dia ada kaitannya dengan ilmu perubatan moden, uh, pengamal perubatan uh, apa tu, mental psychiatry. Mm. Tetapi uh, Islam juga dia ada satu ruang dekat sana. Kita yakin bahawa kita ada musuh, musuh kita ini syaitan. Dia akan sentiasa satu uh, ruang untuk nak menyelinap masuk dan uh, musuh kita ni Quran pun kata innahu lakum aduwwum mubin syaitan ni dia akan perkara jahat uh, kita akan cuba mencari jalan tengah nak kan sebab perubatan moden juga adalah perubatan Islam hmm sekretari mereka menyelidik buat kajian mereka juga adalah yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebenarnya pemfarah dia ada pintu-pintu tertentu yang manusia ni boleh dipenetrate. Okey, sebenarnya syaitan ni susah nak ganggu kita. Bukan mudah-mudahlah sebab kita ni Allah Taala jadikan kita ni makhluk yang terbaik, yang tercantik. Jadi sangat uh, hebatlah kalau macam kata rumah banglo ke mahligai ke yang hebat-hebat kan. Dia ada dia ada security, dia ada itu dicipta oleh manusia, dibangunkan oleh manusia walhal kita ni dibangunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sistem pertahanan diri dia sepatutnya dia akan lebih hebat, lebih bagus. Itu dia punya tu. Walau bagaimanapun ada ruang-ruang dan punca-punca pintu yang kita ni selalu dia akan boleh masuk seperti apa yang Puan Farah tanya tadi. Kerja okay. antara jalan masuk dia ialah bila kita berlaku macam inilah kita berlaku kesedihan yang melampau, hilang orang yang tersayang masalah keluarga broken family ibu bapa bercerai jadi dia tak dapat penjagaan yang baik masalah kemiskinan yang melampau melampau teruk bebanan hutang sampai pinjam aloh tak tahu nak cari kemudian ada juga yang berlaku bangsa buli hmm. ah seksual hmm. fizikal emosi dekat pejabat hmm. masalah perhubungan antara suami isteri pasangan dengan keluarga mertua dan sebagainya benda-benda inilah yang boleh trigger yang boleh Uh, mencetuskan kemurungan-kemurungan dan juga uh, perasaan yang negatif dalam diri kita ni kalau kita tak tangani dia dengan betul. Hmm. Jadi uh, pihak hospital uh, pengamal uh, penrawatan uh, kesihatan mental hmm. dia ada cara dia dan orang Islam sebagai kita ni dia ada juga cara dia uh, yang kita boleh bantu tengok uh, tadi uh, puan farah sebutkan macam mana Islam membantu. Hmm. Yang pertama sekali bila berlaku kepada kita orang Islam yang Allah Taala sediakan ialah suruh sabar wastainu bis sabri was apa yang kita perlu buat yang bila kita berlaku apa-apa pun sabar dulu sebab sabar tu jadi ubat sabar tu boleh menenangkan diri kita sebab kita boleh kita boleh pause kejap oh, baru kita boleh buat sesuatu ha, jadi kalau kita tak sabar kita uh, gopoh dan buat dan cepat buat keputusan yang silap kesputsan itu boleh menyebabkan kita bertambah teruk bertambah rosak. Hmm. Ha begitu. Baik. Hmm. Okey, jadi ada lagi yang ustaz nak tambah? Eh uh, setakat ni nanti kita akan masuk pada okay, soalan, Mungkin ada soalan-soalan daripada Ada soalan dekat ya. sini yang sebenarnya berkait rapat juga dengan apa um, soalan yang saya ingin ajukan seterusnya. Ya. Okey, sekali lagi saya nak ucapkan assalamualaikum kepada penonton-penonton kita, sahabat-sahabat kita yang menonton di Kaca TV dan juga di Facebook. Uh, minta izin saya nak sebut nama-nama kat sini. Sila, sila. Puan Aziza Aziz, Puan uh, Azura Hashim, Puan Farida, Puan Zuhaya, uh, siapa lagi kat sini? Puan Nasdiah Zirawati, Puan Siti Apsyah Safi, ah Tuan Rosdin Sama. ni Tuan Rosdin Sama kata kat sini soalan dia, kata, apakah perbezaan antara mereka yang alami halusinasi disebabkan bisikan jahat mm -hmm. dan halusinasi akibat menuntut ilmu agama yang menuntut melakukan amalan-amalan yang pelik. Saya nak tambah sikit, apa bezanya mm -hmm. antara halusinasi disebabkan tekanan mental mm -hmm. dan juga halusinasi ataupun bisikan-bisikan bisikan yang diterima yang diterima disebabkan gangguan jin atau syaitan? Okay. Adakah ataupun dia ni sama cuma terminologi berbeza sebab psikologi ataupun ilmu sains tidak uh, mengambil kira faktor uh, makhluk halus? Okey. Begini. Uh, uh, saya rasa sebelum kita pergi jauh lagi dan ada kaitan soalan ni, begini. Uh, halusinasi, uh, kemurungan. Saya nak bawa tuan-tuan dan perempuan dan Puan Farah dengan saya sendiri dulu untuk uh, memahami perkara asas ni dulu. Apabila sesuatu ujian tu berlaku, okey, contohnya masalah yang dihadapi, seorang tu akan dapat tekanan. Tekanan ataupun stres, pressure, selepas tu dia akan masuk pada fasa yang kedua. Fasa kedua ni boleh jadi kemurungan. Dan kalau teruk lagi dia bergantung kepada macam Puan Farah sebut tadi dia bergantung kepada kekuatan seorang tu. Kadang-kadang dia jadi bipolar. Kadang-kadang lepas pada tu kalau dia tak kawan lagi dia akan terus jadi halusinasi. Dia akan bercakap dengan diri dia sendiri. Halusinasi ni dia uh, maksudnya uh, satu orang yang dia boleh nampak, dia boleh tengok, dia boleh rasa, hatta dia boleh bau. Seolah-olah macam realiti walhal benda tu dalam kepala dia saja. Okey. Dan perkara tu uh, ada sebab yang disebabkan oleh gangguan ada yang disebabkan oleh uh, hormon mechanical. mechanical punya reason ataupun scientific punya explanation. Chemical bukan mechanical. Okay, betul, chemical. betul, betul, betul. Dia ada nama dia. Uh -huh. Saya pernah baca dan dia ada nama dia. Ah uh, benar begitulah sebab uh, uh nerf kita, saraf otak kita ni sangat sensitif. Jadi punca-puncanya begitu. Kita nampak macam ada grey area tu. Nampak macam dia klinikal uh, punya masalah dan juga gangguan yang masalah. Macam saya sebut tadilah. Dia kalau kita nak memahami fasa kita berada kat mana contoh macam inilah. Kita berada dekat dengan satu satu bangunan. Bangunan tu besar kan kita bila kita masuk kita dia akan tunjuk anda di sini. Sama juga isu yang kita bincangkan ni dia perkara besar. Nampak macam dia pergi ke sana sini sikit, sini anxiety, macam-macam kan. -macam. Jadi prosedur fasa tu begitu. Bila berlaku ujian kepada seseorang, musibah kepada seseorang, dia akan stres. Kalau dia tak kawal stres tu dia akan pergi pada fasa yang berikutnya. Dia akan jadi kemurungan. Kemurungan ni kalau dia tak handle betul-betul, dia akan jadi halusinasi. Dan selepas tu dia akan ada tindakan-tindakanlah tu yang boleh terjun bangunan, terjun jambatan kadang-kadang ada kes yang dia membunuh dia dengar suara hmm. para benda tu dia halus kan halusinasi uh, dalam diri dia dia akan cakap sendiri dan orang yang ada kemurungan ni dia dia apa nama ni tendensi dia akan duduk jadi uh, kat rumah duduk dalam gelap lepas tu dia akan uh, berdrama sini dalam, dalam, dalam dalam diri dia dia akan jadi orang macam begini dia dia akan jawab sendiri kenapa aku jadi suruh dan suara tu pun akan jawab juga. Ha. Yang itulah, benda ini sangat kompleks. Jadi, mudah-mudahan dengan apa yang saya ceritakan tadi ini, fasa-fasa dan step-step dia begitu, tu, kita akan tahu di mana yang kita berlaku. Yang paling penting bila kita dapat musibah, cepat-cepat uruskan dia. Kalau misalnya kata kita sudah berada di fasa stres, cari orang untuk nak bantu. Kurangkan stres tu. Bebanan ini, Puan Farah, saya beri contoh beginilah air ni. Mm. Yang saya pegang ni. Ni ringan je. Tapi weight dia, weightage dia, berat dia, dia akan berubah bila saya pegang lama. Mm. Setuju? Setuju. Jadi ini bebanan, ini stres kita. Kalau kita pegang lama, satu jam, dua jam, bayangkan kalau kita pegang dia 40 tahun. Mm. Jadi kita mengeletar jadi macam-macam. Jadi bayangkan kalau orang tu yang ada, dia simpan masalah dia. Tahu kat bau dia, tahu kat batu jimbala dia. Bawa makan, bawa tidur, bawa kerja dia makin berat makin berat makin berat walaupun asalnya berdua sama. Hmm. So macam mana kita nak tangani dia? Supaya hmm. dia tidak berada ataupun terus berada pergi ke pasal yang lebih teruk lebih teruk lebih teruk. Hmm. Jadi kalau misalnya kata uh, kalau orang yang peringkat stres ada cara dia. Kalau orang yang dia peringkat dah dah naik atas sikit, misalnya kata dia jadi um, apa nama depression, kemurungan, hmm. ada supaya dia boleh boleh patah makin balik. kurang. Boleh patah balik kalau dah sampai peringkat halusinasi. Macam mana kita nak bantu dia? Ada yang sampai peringkat teruk mungkin dah ekstrim sangat sampai skizo. Ada juga. Dan kita bantu, doktor ada dia punya ubat-ubatan dia, rawatan Islam, Quran untuk menenangkan hati dah ada cara dia. Antaranya ala bizikrillah ta'tamminul qulub dengan kita banyak mengingati Allah. Selawat, ada sebut nama Allah dalam tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita salat Allahu akbar. Sami Allahu liman amida. Apa-apa saja amalan perbuatan yang menyebabkan kita dekat Allah Taala benda tu dia akan cool down. Ha, Saya ada juga kawan yang tahu ilmu agama. Baik. Yang berkongsi dengan orang lain dengan ilmu berkenaan ilmu agama yang bukannya calang-calang lah tapi juga berhadapan dengan depresi sampai uh, sampai ambil pil dan sebagainya. Sebab hmm. kadang-kadang orang kata ni tak cukup iman lah. Kan? Orang yang depresi ni tak cukup iman. Yang dengar-dengar suara ni semua tak kuat iman. Ya Allah. Tapi adakah kebenaran dalam kata, perkataan atau pembaik kata sebegitu? Hmm. Atau sebenarnya kita harus melihat dari sudut yang berbeza dalam hal ni? Betul-betul. Cantik persoalan ni. Sebenarnya Uh, manusia ni dia ada kelemahan dan kelebihan masing-masing. Tak kira nama dia ustaz ke, hatta doktor sendiri pun doktor-doktor pun mengalami masalah tu. Sebab kekuat, kadang setengah contohnya begini kadang setengah orang bila dia uji dengan sakit dia boleh tahan. Tapi dia tak boleh diuji kena anak dia. Kadang setengah orang tu dia okey lagi dengan anak dengan keluarga tapi dia tak boleh dia tak boleh kena kacau dengan stres kerja. Sebab dia jadi begitu. Jadi, uh, saya ada banyak kes juga, beberapa lah, bukanlah banyak sangat. Orang yang kita tengok latar belakang agama dan dia keluarga latar agama, belajar. Dia belajar tentang, uh, apa nama ni, uh, untuk menjadi kaunselor di luar negara. Tak boleh nak fikir. Terpaksa balik dan kita buat rawatan, baru dia boleh sambung belajar balik. maknanya bukan bukan uh, bukan status orang tu Berimu. apa yang belajar hmm. uh, dan ada juga uh, macam berilmu dan ada juga yang yang jumpa dengan gini pon Farah pelajar tahfiz mungkin <laughs> Kena, sesuatu berlaku pada dia kalau kita nak tengok pelik sebab sentiasa Quran dengan dia hmm. dia ada bebanan perasaan kadang-kadang kerana -kadang, psikik masalahnya dia jauh daripada keluarga hmm. Homesick itu yang menyebabkan dia fikir Dia, dia teringat keluarga, dia teringat adik-adik dia Menyebabkan dia tak boleh nak belajar Jadi benda tu syaitan Dia boleh intercept masuk Itu peranan dia Tapi dia tak ada peringkat awalnya Kita memberi luang kepada mereka Jadi tak boleh kata Kita tak boleh nak mendapati ada kita ni ada ilmu Kita ni dah pandai Kita ni mengajar Misalnya kata kita boleh selamat Tak Yang boleh selamatkan kita ni hanya Allah subhanahu wa ta'ala saja. Dan sebenarnya Puan Farah apa yang kita bincangkan hari ini, apa yang berlaku depan mata kita, kawan kita sebenarnya dia menjadi suatu rahmat untuk orang lain. Sehingga dapat tajuk perbincangan kita pada hari ini menjadi saham kepada uh, apa nama ni uh, golongan dia masing-masing ada peranan dia. Ada kaunselor ada peranan dia, Sekretari ada peranan dia, doktor perubatan ada peranan dia. Jadi uh, asatizah kita yang boleh tuntun sikit sebanyak itu ada peranan dia maka kita bergabung Hmm. Kita menggabung jalinkan semua ni hanya untuk nak membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Pak hmm. Baik Ustaz, ya. itu saya kira satu uh, pendekatan yang baik. Maksudnya, jangan dicicirkan mana-mana. Biar semuanya sekalian. Sangat tepat. Uh, maksudnya, dari segi sudut rohani, dari segi uh, uh, klinikal, semuanya digarapkan bersama untuk mencapai kesembuhan. Betul. Okey Ustaz, kita juga pernah berbincang sebelum ini tentang isu Qarin. Ini okay. ha, mereka yang mendengar bisikan tu mm -mm. buat kawan dengan bisikan. Hmm. -mm. Ha, mungkin dia dah nampak halusinasi ke, dia mendengar suara, dia pula bercakap mm -mm. dan buat kawan. Hmm. -mm. Jadi member. Pernah ustaz hadapi kes begini ataupun sahabat-sahabat deal dengan kes sebegini? Ha, perkara-perkara begitu dia sebenarnya dia agak terpencil. Maknanya uh, macam saya sebut tadilah. Ha. Karin, benda yang memang tu daripada asal benda tu dia cari ruang. Okey, dia nampak ada loophole ada kelemahan, jadi dia akan masuk ke situ. Baik. So, maka benda tu akan masuk. Jadi, bagi saya, sangat penting dan sangat mustahak para uh, pengamal perubatan tu, pengamal perubatan Islam, Islam ini, dia tak boleh jadi palatau. Dia tak boleh terus jump to conclusion. Dia kena appreciate ilmu-ilmu bidang lain. Hmm. Kalau misalnya kata dia tak boleh, ini kepahaman dia, dia sebenarnya bukan menjadi suatu keaipan ataupun ke, kekurangan kalau kita mengaku saya tak tahu. Hmm. Ini bukan bidang saya. Sila, jom kita jumpa sama-sama. Saya pun nak belajar dekat benda ni. Hmm. Uh, dan uh, kita tak boleh dan satu kes berlaku pada satu orang, kita nak apply kepada semua orang. Hmm. Tak boleh macam tu. Okey. Dan kita masih belajar. Dan sebenarnya untuk puan untuk puan Faralah. Bila saya dapat tajuk gini ni, hmm. Saya hubungi kawan-kawan kita Dr. Uh, perubatan alopati psikiatri uh, saya bincang dengan ustaz-ustaz saya pun nak tahu lebih clear sebab hmm. saya ada uh, pengetahuan yang terhad hmm. sebab sekarang ni kita nak memberitahu kepada masyarakat bila dia dengar tu dia dapat sesuatu bukan dapat sesuatu ber, ber berbanyak sesuatu yang dia boleh bantu dan dia boleh clearkan diri dia dan dia boleh sehingga bantu pada orang lain ni hmm. sangat penting ni kita tak boleh nak kata nak nak ...nak tunjuk yang ni tak tunjuk yang ni kita menyalahkan benda tu tak boleh. Kita cuba a uh, relax dan kita cuba cari punca dia. Semua yang berlaku ni kita kena akur bahawa adalah uh, apa nama tu aturan Allah Taala. Mm -mm. Tujuannya untuk apa? Memuji. Nak suruh Allah Taala kembali nak muji kita. Hmm. Ah hasibannasu ayutraku ayqulu amanna wa hum Inilah cara kita nak beriman bila kita hadapi bila kita hadapi masalah kita beriman sedang magrib masalah usaha kita masih beriman uh -huh. dan selepas kita nak mencari penyelesaian pun dengan keadaan kita tetap beriman dengan Allah taala baik alhamdulillah hmm apa pun yang dalam kemulut hidupan kita ni akhirnya kita kena berbalik pada Allah tapi pastinya kita perlu ada panduan kita kena berpaksikan Al-Quran dan Sunnah dan kita kena berpaksikan sesuatu yang sahih Betul. dan ini yang kita nak rungkaikan sebab ini adalah sebati topik macam ni sebati sangat rapat dengan masyarakat kita baik satu lagi ustaz saya nak lontarkan sebelum kita istirahat ya. iaitu ada juga kita dengar orang yang mengatakan dia, uh, dia menjadi depresi ataupun bukanlah depresi mendengar bisikan-bisikan ataupun melihat visual-visual yang bercakap dan berkomunikasi dengan dia uh -huh. kerana sesuatu tempat. Ah uh -huh. kita tempat tu keraslah. Tu ada benda-benda nak -benda bercakap dengan dia kat situ. Uh -huh. Um sejauh manakah benar uh -huh. uh, tanggapan dan uh, penyataan sebegini? betul-betul kan memang tempat boleh menyebabkan kita mendengar bisikan a mm -hmm. uh, semua kita jawab lepas ni insyaallah. Baik. Topik kita pada hari ini cukup menarik dan memang topik kita pada hari ini juga cukup rapat dengan uh, cara pemikiran, cara pandangan dan uh, perbincangan masyarakat kita kan. Dan um, salah satu lagi berkenaan isu bisikan, kita dengar bisikan-bisikan orang kata tempat ni kerah Hmm. Ha, ada saya pernah dengar cerita lah di lecturer saya sendiri Ustaz yeah. Dia kata dia pernah duduk rumah Mona Fendi oh. Lepas tu dia kata um, dia, Ustaz tu daripada Afrika Dia kata orang sebelum tu duduk Nampak macam-macam yeah. Tapi dia kata dia duduk dengan isteri dia dan anak-anak kecil dia Alhamdulillah tak nampak apa-apa lah yeah. kan yeah. Tapi tempat tu orang kata Orang-orang tempatan kata kerah ha, Orang nampak macam-macam hmm. Jadi kadang-kadang orang pun mungkin kata yeah. Dia terdengar macam-macam kerana tempat tu keras. Ya ya. Jadi sejauh mana benarnya tanggapan kekerasan sebut? benda tu ya? Kekerasan tu tanggapan ni. Dia begini, uh, itu satu sudut dan ada juga setengah orang tu dia memang suka pergi tempat-tempat yang pelik-pelik tu kan, dia saja nak mencari sesuatu. Aa. Pada saya tu salah buat benda lah Tapi untuk kes yang Puan Farah sebut tadi ni memang betul. Kenapa jadi begitu? Bagi saya lah bila fikiran kita ni dia unik tu Puan Farah. Dia akan ikut apa yang kita fikir. Betul? Apa yang kita fikir begitu dia akan jadi begitu. Bila seorang ni yang penakut, dia tengok uh, a <laughs> ekor kucing pun dia kata macam dah, tangan hantu dah. Ya. Jadi begitu. Uh, contohnya kita berada dekat tempat-tempat yang biasa kata uh, mistik, tempat-tempat yang lama ditinggal. Fikiran kita ni dia akan kata, "Eh, ni mesti ada tempat duduk." Jadi kita yang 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 membawa benda tu begitu. So, macam uh, pen-lecturer Puan Farah tu, dia dari Afrika. Dia tak tahu sejarah rumah tu. Hmm. Orang akan cerita. Bagi orang yang tahu, eh kenapa ada? Dia dah bawa fikiran tu jadi begitu. Silap tu. Tetapi tidak mustahil bagi orang yang takut ni. Sebab gangguan tu dia boleh, dia boleh, uh, dipanggil apa? Uh, melakukan sesuatu lah. Contohnya dia bisikkan suara. Dan kau takut sangat kan? Jadi, lintasan uh, cahaya. Terlibat ojana Lintasan kelibat datang, kelibat kemudian ha. dia boleh alih-alih peralatan kursi. Ha. macam cerita tangsi piramidin kan dia buka tingkap tutup tingkap dia datang dah datang dah dia buka pintu <laughs> eh kan tiba-tiba kucing melompat aa ha. dia terperanjak dah itulah maknanya fikiran kita tu apa menjurus fikiran kita tu dia akan ikut hmm. ha, tadi masa kita berbual-bual kan ha, sehingga tu bawa dalam mimpi Kenapa tau? Perasan tak tuan-tuan? Uh, bila kita pergi satu tempat kan, restoran ke. Jadi, bila kita teringat suka sangat makan tempat tu, tidur kita akan teringat macam kita pergi balik tempat tu. Betul? Jadi, kita akan terasa. Itu sebabnya, sebelum kita nak tidur ni, Nabi ajar baca tiga kul. Kita nak putuskan apa-apa yang dekat dunia ni tadi kita pergi mana kita makan apa mungkin tadi kita masuk hutan ke mana ke kita nak putuskan jadi kalau kita terfikir terpikir, terfikir begitu dia akan terbawa-bawa sampai ke tidurlah walhal tidur tu diciptakan untuk rehat untuk nanti bangun menyembah Allah Taala hmm. tapi aa, setan katalah kalau dia bercakap ah engkau nak sangat nanti dia ganggu kita hmm. jadi mereka memang tujuan dia ganggu eh, dia akan ganggulah apa yang dia yang dia boleh ganggu ha, Okey, so So maksudnya ia juga berkait rapat. Kalau kita, kalau berkaitan dengan tempatlah kan. Yeah. Maksudnya berkait lah rapat juga dengan mindset kita. Betul? Maksudnya syaitan ni dia macam standby je. Betul. Uh, aku boleh aku boleh kacau ni bahagian <laughs> ni. So dia kacau lah bahagian tu. So, so mungkin itu. Kalau kita takut, dia ada satu minder dipanggil minder separuh sedar. Okey. Bila kita pergi tempat tu, kalau kita sangka begitu, kan ada satu mafhum hadis kursi ini okay. in the ini in the, in the zani abdi b hmm. Allah taala tu akan serta ia apa sangkaan kita ni hmm. ni tempat ni keras ni kadang saya gurau dengan kawan hmm. Dia tanya ustaz macam mana rumah saya saya kata keraslah rumah ni ya ke saya kata memanglah keras dinding-dinding dinding keras <laughs> lantai keras <laughs> tak dia kata tak tak ada so kita fikir jangan kita fikir negatif yeah. bila kita fikir benda tu dia akan datang lah dia mm. menyertai fikiran kita tu so kalau kita tak ada tak ada tak ada tapi sebenarnya benda tu ada tapi kita nak hilangkan perkara tu sampai jangan mengganggu kita contoh gini Puan Farah mm. kita masuk rumah kita nampak ada kelibat ular dalam bilik rumah kita tu mm. kan <laughs> So, rasa-rasa boleh tidur dalam bilik tu? Tak boleh lah. Walhal kita, dah, kita dah cari dah. Atas oh. bawah, angkat tilam, apa, apa semua, tak ada. Hmm. Selagi kita tak jumpa ular tu, kita akan tak boleh tidur tempat tu. Betul. Tapi ada kes, ini berlaku kepada almarhum tuan guru saya. Aha. Dia pergi masuk hutan, dia letih sangat, dia tidur dekat, uh, apa nama tu, dekat uh, pokok. bungku, uh, apa ni, bungkah kayu tumbang. Aha. Lepas tu dia bangun pagi, you know, eh, rupanya kat sebelah tu, ada ular. Bukan setakat ular. Anak Ulasan. limau. Hah? Masya Allah. Tapi dia boleh lena tidur sebab so apa? Dia tak tahu. Aha. Dan dia tak ambil tahu. Lepas ha -ha. itu, dia tak kacau. Lepas itu, dia, dia tahu lah buat urusan dia. Maksudnya, ha -ha. bila kita fikir-fikir-fikir, bukan setakat uh, uh, menyusahkan kita, malah lebih menyusahkan kita lagi. Faham. <laughs> Macam <laughs> orang sakit lah. Kau ha. uh, sakit apa? Tak ada apa-apa. Tapi bila dia... Dia, tahu di sakit. Tak tahu dia sakit dia akan lebih sakit. Aku oh, fikir pin nak makan ubat ini, lagi like, Tapi di masa sama kita kena jagalah kesihatan mm -hmm. tu jangan tunggu sakit terus. Mm -hmm. Okey, benda-benda macam inilah maknanya di antara permainan fikiran mm -hmm. dengan realiti. Mm -hmm. Saya kira ayat tadabbur pada hari ini pun sangat berkait rapat. Bukan sangat berkait rapat, kan? memang berkait rapat yeah. dengan cara pemikiran iaitu sedih dan takut. Betul? Ini semua adalah uh, psikologi dan hmm. psikologi ni sangat berkait rapat dengan kehidupan dan dialah sebenarnya yang menyebabkan terganggunya emosi manusia hmm. takut dengan apa yang kita tak tahu masa depan Betul. dan sedih dengan apa yang pernah kita lalui Betul. di belakang Betul. kan so jadi inilah dia dan apa kita nak kongsikan lagi ialah kesan buruk sekiranya ia tidak diuruskan bunyi macam senang je macam yeah. ustaz beriman tak apalah kan kami ni cetek <laughs> ilmu mungkin tak sampai tahap tu yeah. so jadi isu ni bukan isu yang kecil, isu ni besar macam apa yang berlaku baru-baru ni uh, seorang uh, individu yang mahu bunuh diri mm -hmm. di atas jambatan. Tapi mm -hmm. ini bukan kes pertama ataupun yeah. kes isolated banyak mm -hmm. kes begini. Dan ada juga saya kira yang mengatakan Dia buat macam tu sebab dia dengar bisikan. Mm -hmm. Kan? Ustaz pernah hadapi tak uh, observe tak? Ada kes yang begitu mm -hmm. yang nak bunuh diri sebab dia kata orang suruh dia bunuh diri. Ya. Yeah. Pernah ada kes yang dia macam banyak, tu. Ada banyak ada banyak Boleh kongsikan dengan kami tak? Macamnya uh, ustaz hadapi dan selesaikan. Ya. Yeah. Sebab Puan Farah sebut tadi pasal yang uh, mindset tu kan. Kenapa sedih, uh, takut dan sebagainya tu, dia benar ni dalam fikiran kita. Bila fikiran kita ni fikiran kita ni macam ibu pesawat lah. Hmm ibu pesawat ke apa maknanya kita center point main office kalau yang ini betul yang ni akan betul motherboard lah motherboard Saya nak sebut yang tu tadi tu uh. tak jumpa ayat terima kasih jadi bila ni kita tak elok di tangan akan jadi tak elok kaki semua tak elok uh -uh. jadi orang yang uh, apa tadi uh, orang yang berfikir memang ada banyak benda ni dan dia dia akan macam yang saya sebut tadi uh, kita akan tengok kita boleh kita boleh uh, kenal pasti pun Farah sama ada masalah yang dihadapi itu bisikan-bisikan itu sama ada dia berkaitan dengan uh, masalah klinikal mental ataupun dia gangguan macam ni kita boleh kenal pasti tahu? biasanya bila kita jumpa dengan orang yang begini kita akan buat uh, bukan temu rumah buat soal jawab sikitlah dan dia kata dia dengar soal begini so kita nak pastikan sama ada benda yang dia dengar tu ada masalah klinik, klinikal hospital punya area ataupun ni misalkan kita dengan gangguan. Jadi kita cuba rukiah dia. Bila kita rukiah dia, masukkan ayat badan, kita baca kan tertentu, so kita picit uh, kepala dia uh, bukanlah picit mana, mana tu, mana kita tekan-tekan kepala kita tiup macam kata kan. Uh, Puan Farah tahu lah, bila yang nak bezakan sangat mudah, bila dia ada reaksi, dia menderam. Hmm. kata kan betul ni jeling tengok kita kan. Hmm. <laughs> yang tu kemungkinan besar adalah kerana faktor gangguan. Tapi kalau misalnya kata sebab ada kes, ada seorang sengat dalam 2 3 minggu lepaslah datang ke pusat rawatan kita. Jadi rakan perawat saya yang handle benda tu. Dia kata uh, dia jumpa, dia kata ustaz minta tolong. Dia kata saya dah rawat dalam 40 minit dah. Hmm. Dia kata dia duduk meracau ni kata macam gangguan. Tapi tak macam gangguan. Lepas tu saya pun pergilah. Dia kata gini saya tanya dia. Saya kata dah buat berapa lama rukiah? Dia kata dah 20 minit dah dia kata rukiah. Hmm. <laughs> so saya tak perlu rukiah lagi lah. So, saya hmm. tanya lah keluarga. Saya kata umur dia berapa? Dia kerja apa? Jadi saya kata ini bukan masalah gangguan. Jin atau uh, syaitan. Jin, syaitan. Saya kata dia ni kerja apa? Dia kerja bahagian account. Hmm. Dia dia stress. Stres. Oh. Jadi masa dia menjerit tu seolah macam sintem macam sintem orang histeria. Hmm. Dia kata, sakit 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 tapi bila kita rukia dia tak ada apa-apa. Macam itulah. Hmm. Sebelum rukia, semasa rukia dan selepas rukia. Hmm. Tak ada kesan. Tak, ada kesan. Jadi kita kata dia ni masalah banyak ke? Betul. Hmm. Keluarga yang yang mengiyakan, membenarkan. Hmm. Dia kata dia ni stres kerja, betul dia selalu cerita. Oh, dah, hmm. dia trigger dah. Mental breakdown mungkin? Bukan, dia terlampau stres sampai dia nak rehat. Dia terpaksa rehat. Hmm. Satu lagi, perempuan ni, Puan Farah. Daripada keluarga tu cerita, kita korek-korek-korek kan. Dia kata sebab dia ibu ni ibu penyayang. Anak dia ramai. Jadi dia terlampau concern apa yang berlaku pada anak-anak dia. Hmm. Anak ni tak kahwin lagi, anak ni tak kerja lagi. Jadi dia... Depresi, tekanan emosi. Bertimpul-bertimpul lah. Bukan hmm. setakat satu cawan. Bercawan-cawan lah. <laughs> Bercawan-cawan kan? atas kepala, batu jembala dia. Oh jadi, Allah. jadi uh, keluarga tengok, eh ini. Dia mula tengok bila tanda macam histeria, dia pergi cari. Dia uh, cari perawat uh, ruqyah lah. Hmm. awal hal bukan area tu. Hmm. So, kita kata yang ini kena bagi dia rehat. So, jumpa dengan doktor, bagi ubat dia penenang. Di masa yang sama. Saya beritahu dengan dia, jangan kacau dia. Hmm. Jangan cerita masalah dengan ibu ni. Hmm. Relakkan dia, hmm. Uh, sukakan dia, tengok bawa uh, tengok sketsa-sketsa yang boleh menceriakan, menceriakan dia. Ringan-ringan. Uh, uh, tengoklah. Tidak memberatkan minda. <laughs> tengok orang kata filem ataupun yang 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 video-video uh, pendek yang agak kelakar yang yeah. Uh, gelagak anak-anak kecil macam mm. kan, kan hmm. supaya dia relak balik begitu baru ni hmm. uh, kita angkat beban dia satu persatu. Pesakit tu umur berapa tu Ustaz masa masa tu? dalam 56 tahun gitu Maksudnya dah. orang yang dah dah dewasa, yang Betul. ada kematangan. Begini Puan Farah, bila umur kita semakin meningkat, hmm. fizikal kita semakin lemah tau. Hmm. Tak larat dan angkat dah. Emosi kita juga semakin lemah. Hmm. Kalau bayangkan orang tua-tua kan, saya dah masuk peringkat dah. Peringkat bukanlah tua tapi remaja perubah lah perasaan masa kecil tu sudah ada balik, datang balik, contohnya mudah terasa dengan anak-anak mudah hmm. nak merajuk, lambat sikit buat air, macam kata dia terasa. Hmm. yang tu kita kena kawan, hmm. sebab uh, dia punya, kan, kitaran umur kita pun, daripada kecil, lemah-lemah kita kuat, hmm. ada peak dia, dia akan turun balik, hmm. sehingga na'udzubillah sampai dia tua bangka, sampai dia boleh jadi, akal dia macam budak-budak balik, na'udzubillahiminzalik na zalik itu yang jadi dementia dan sebagainya tu. Ya. Ah ha, gitu. Wallahu a'lam. Ustaz, um, saya nak kongsikan satu perkongsian salah satu penonton kita di Facebook ya. yang pernah berhadapan dengan uh, bisikan. Okey. Ah uh, masya-Allah. Daripada uh, tuan Khairunisa Rahman. Uh -huh. Okey, ini apa yang uh, beliau lalui. Saya mengalami bisikan selepas terkena gangguan akibat salah berubat. Maksudnya pergi berubat salah orang lah kot. Yeah. Start nampak tapi macam uh, mata kat tingkap tu je bayang-bayang dan dengar suara-suara cakap. Uh, tapi suara tu banyak cakap dalam hati kadang-kadang je hmm. bunyi orang ketawa di telinga. Ya. Saya occupational therapist. Okey. Okay, baru tahu ni rupanya halusinasi pendengaran okay. yang patient-patient saya pernah report. Okay. Uh, rupanya ingatkan chemical brain instability macam teori western yang saya belajar dulu. Okey. Okey, alhamdulillah semakin pulih dengan ruqyah. Masa Allah. proses berubat saya terbaca ayat al-Quran yang jin dan manusia akan jadikannya untuk uh, manusia Allah jadikan untuk beribadah kepada Allah. Mm -hmm. Okey, jadi bila dengar je suara saya akan tanya, "Kau takut Allah ke buat macam ni? Takut dengan Allah bertaubat?" kau pun kena beribadah terus hilang suara oh Masya maksudnya dia Allah. dia berkomunikasi dengan Allah. dengan uh, jin tulah yeah. uh, dengan cara begitu tapi tiap kali baca zikir pelindung nanti dengar suara cakap uh, uh, bodohlah baca doa uh, terus saya akan cakap kau pun baca doa uh, lama kelamaan suara dah tak dengar alhamdulillah So mungkin sebab dia adalah seorang uh, occupational therapist yeah. dia pun tahu bagaimana nak berkomunikasi dengan minda yeah. Yeah. Uh, seterusnya menguruskan emosi uh, dan berhadapan dengan keadaan uh, tersebut tapi yeah. dalam kes ni maksudnya dia mungkin tersalah berubah yeah. lagu asalnya. Ya. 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 Mungkin okay. mungkin asalnya pergi kat tok bomoh lah kot. Betul betul. Dia dia macam-macam orang dia macam-macam situasi. So kes begini pun boleh berlaku. Boleh berlaku. Kan? Dan saya ada satu kes lain yang sebut tapi okay. saya, saya nak komen yang puan apa nama? Um puan Khairun Nisa. Masya-Allah, saya ucap terima kasih banyak-banyak. Sebenarnya perkongsian beliau ni dan lebih memberi penjelasan dan mencerahkan lagi kepada penonton-penonton kita. Okay. Sangat baik dan memang ada kes yang begitu. Dan mungkin rezeki kepada dia lah sebab dia seorang yang terapis. Mm -hmm. Jadi dengan pengalaman dia bantu orang lain tu dapat membantu dia dan sekarang ni dia boleh share benda tu kebaikan itu kepada orang lain. Ya. Mungkin satu ketika nanti TV Jirah patut panggil dia untuk share pengalaman dia itu. sebab dia boleh uh, boleh boleh uh, boleh menjadi real experience kepada orang lain. Ya. Baik, begini. Saya macam tadi Puan Farah tanya kan, boleh jadi begitu dan ada satu kes yang lain ni uh, lebih kurang macam tu juga dia case sebab dia silap jumpa orang. Silap jumpa perawat ada satu kes ni so, maksudnya perawat tu ialah yang menggunakan jin iyalah <laughs> perawat tu lah uh, uh, maknanya dia pakai nama ustaz ke nama apa tu untuk nak nak mengelirukan orang uh, itu itu urusan mereka lah uh, yang uh, sepatutnya masyarakat kena aware okay. baik ada satu kes ni Puan Farah dia pernah berlaku kegemparan dalam negara kita dia berlaku uh, apa yang berlaku ialah uh, beliau ni adalah ahli syifa sebenarnya sebelum dia menjadi ahli dari syafaat dia adalah seorang pesakit. Jadi biasanya kita akan beritahu dengan pesakit-pesakit ni kita join dari syafaat lah sebab dari syafaat ni ada uh, ada program yang tersusun. Contohnya kita ada majlis zikir, bacaan yasin, solat hajat. Mudah-mudahan dengan menyertai dari syafaat itu mereka dapat dibantu kekuatan, kekuatan tambahan dalaman, dalaman. Jadi Sokongan. beza tahu dia ada support group dia sendiri. Hmm. Dari satu um, sebab saya dah pernah uh, jumpa dengan pesakit, saya kata jangan kacau dia. Tak dikacaukan apa? Ni nak MRSARN dia ni. Ya ke? Jadi benda tu ada kesan juga. Sebab dia ada, dia ada komuniti dia. So kita ada uh, dan apa yang berlaku pada ni, dia bermula sahabat ni. Dia seorang uh, pekerja yang sangat hebat, sangat bagus, sangat baik, sangat cemerlang dalam bidang dalam bidang saya tak boleh nak sebut detail. Okey, corporate lah ataupun corporate. professional lah. Professional. Okay. Dalam bidang professional. Right. Jadi apa yang berlaku ialah mungkin kerana uh, atas dasar iri hati uh, dan uh, kedengkian dan sebagainya, maka dia diganggu. Diganggu supaya dia tak boleh kerja. Okey, di sihir lah ni. Ah, saya nak sebut pun sebab so, benda tu tak, tak nampak sihir pun benda-benda haluskan. Jadi hmm. mungkin ada lah berlaku lah. Jadi dia tak hmm. nak pergi. Jadi secara perubatan uh, moden alopati dia dah pergi dah. Tapi doktor tak dapat nak kesan. So dia buat rawatan. Secara Apa ni, simptom dia ustaz? Okay, dia tak boleh nak pergi. Bila dia pergi ke pejabat saja, dia jadi malah, jadi takut, jadi menggeletar. Tak boleh nak buat kerja, tak boleh nak fikir. Sedangkan satu pejabat tahu beliau merupakan seorang yang cemerlang. Tiba-tiba jadi begitu. Jadi dia tak boleh nak masuk pejabat. Dia lama kelamaan... Uh, prestasi dia pun menurun jadi dia stres. Dia ada anak-anak kecil yang dia nak hantar. Dia ni seorang yang rapat dengan masjid dengan surau. Pernah jadi imam, apa semua tu. Jadi bila dia ganggu, maknanya gangguan yang mengganggu dia tu supaya tak boleh kerja. Bila dia tak dapat nak bagi kerja dia stres. Orang yang baik ini kulit tak dapat melakukan baik dia jadi dia jadi tak puas hati. Jadi dengan fikirkan masalah anak-anak pun sehingga satu peristiwa dia terlampau sangat ni sangat sangat teruk sangat dia dapat halusinasi bisikan suara kata begini suara begitu itu yang dia meng, mengkelar leher oh. anak dia Mengkelar dua orang hmm. anak dia Allah. dan dia pun cuba nak bunuh diri dengan cara terjun dia dari, uh, ke daripada satu kes yang anak dia <laughs> meninggal ke uh. meninggal dan begitulah. Like gitulah jadi uh, masih lagi dalam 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 uh, dalam pemantauan Ha, begitu. Maksud saya, sebenarnya gangguan tu dia bukan sampai dia bisik tu. Tapi dia bermula dengan gangguan sihir. Tak boleh nak kerja. Jadi orang yang ni dia akan jadi stres sebab dia tak nak kerja, dia ada tanggungjawab, dia ada anak keluarga yang nak di sara. Uh, jadi dia makin stres, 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 penam. Jadi rawatan dia tu mungkin tak tak cukup untuk dia lagi. Habis tu mungkin pada saya lah untuk orang yang begini, keluarga yang begini menghadapi masalah begini. Ini mungkin satu anugerah Allah Taala kepada dia. Kita kena ambil yang positif. Allah Taala nak pilih dia menjadi seorang yang mangsa sihi. Kalau mati insya-Allah dia akan mati syahid. Pahala mati syahid. Pahala untuk dia. Jadi kita kena bersabarlah. Tapi tidak menghalang kita, memberhentikan kita daripada terus berikhtiar. Hmm. Aha. Tapi nak beritahu, bahawa dalam masyarakat kita itu begitu. Jadi kita tak boleh nak kata oh ini jinnya bukan semua salah jin. Bukan semua salah depresi diri. Jadi, kalau kita perhati dalam dalam komuniti uh, kita, keluarga kita ada perubahan uh, dia panggil karakter. Dia jadi pendiam, dia jadi introvert. Dia tidak jadi extrovert. Secara tiba-tiba, maksud kita, kau ni kenapa? Minta tolong. So, jangan jangan kita apa nama tu menekan dia lagi tambah-tambah macam sekarang ni kan situasi ekonomi situasi politik ni ramai yang stres ni betul ramai yang stres so kita tengok pun stres kita yang tengok jadi orang luar pun kita pun stres juga tengok mereka masing-masing stres uh, gitu wallahu alam Baik, so ini ha. banyak berkaitan dengan again sekali lagi yeah. uh, keadaan uh, mental seseorang yeah. takut mm -hmm. ataupun sedih mm -hmm. sekali lagi berkait rapat dengan apa yang kita kongsikan betul, dengan betul. ayat tadabbur uh, pagi ini okey satu lagi senario yang juga melibatkan bisikan mm -hmm. iaitu case uh, postnatal depression ni dari segi ha. klinikal lah Uh, tapi ada dari segi konteks uh, orang kita orang panggil meroyanlah ah. uh, yang khususnya bukan sahaja selepas melahirkan anak ni yeah. kes yang lagi teruk bila yeah. anak yang dilahir tu mati yeah, tapi yeah. si ibu tu masih mendengar suara tangisan baby mm -hmm. uh, secara berterusan ni apa pula adakah ini gangguan jin mungkin mm -hmm. boleh jadi ataupun ini sebenarnya betul-betul kes klinikal mm -hmm. Bagaimana? Okay. Ustaz pernah ada kes ni? Ada, ini? ada, ada, ada. Sebab syifa ni dia satu tempat yang uh, orang datang, orang rujuk. Cuma banyak sedikit tu sajalah. Dan dalam keluarga saya sendiri pun ada. Okey. Ah uh, maknanya berlaku orang kita panggil uh, gila merianlah. Ah uh, sekarang ni kalau kita kata orang kamu ni kenapa ni je kan. Hmm. ni maknanya dia tak boleh nak kawal fikiran dia. Begini. Dia kes ni tapi itulah yang saya kena berkaitan dengan Puan Farah dan penonton sekalian. Satu kes ni dia sebenarnya tak sama dengan kes yang lain. Kita boleh sebut secara general saja. Apa yang berlaku ialah uh, dalam kes yang kita pernah jumpa, dia bersalin. Uh, sorry, dia mengandung uh, lama dan dapat anak ni Puan Farah. 5-6 tahun. Kemudian dia bersalin. Dalam masa dia bersalin ni sebenarnya dia berlaku apa kompilasi komplikasi. Komplikasi. Komplikasi mm. lain ya, kan? Uh -uh. Komplikasi yang menyebabkan dia jadi susah nak bersalin. Jadi turun darah banyak. Jadi lemah badan. Anak tu pula jadi songsang. Hmm. Lahir pula anak macam nilah meninggal. Hmm. Bayangkan berapa layer tekanan perasaan dia. Dah la nak anak tu susah. Mm -mm. Nak mengandung tu susah dah. Hmm. Bila itu dengan sakit nak nak masa mengandung betul dengan Allah darah keluar banyak. Jadi bayangkan situasi yang dihadapi orang begitu kita tengok pun kesian uh, dia akan jadi tak boleh nak fikir dah. Dia akan jadi macam uh, dia panggil stuck. Jadi dia akan sedih, kadang-kadang dia ketawa, dia nampak macam bunyi, uh, uh, anak dia. Oh sedih. Kita tengok pun kita kesian. Jadi orang yang macam ini macam mana kita nak bantu? Kita bantu dengan dua cara. Bagi ubat penenang dan kita bagi motivasi dengan dia. Kita jumpa dengan dia, kita beritahu, dengan dia, kita jumpa nak kata dia datang dia datang ni Puan farah memang belum saya. Dia datang dengan dengan masih dalam pantang. Masih dalam pantang lagi. Ke dia dah tak pantang tapi macam dalam pantang. Masih pantang. Masih pantang. Dalam Aduh. tempoh 20 hari gitu. Datang. Jadi dia tak nak makan, dah dah kurus dah. Hmm. Jadi kita datang jadi sebelum tu kita dapatlah ni dia hmm. dia dapatlah history dia sikit. Hmm. Ada ni kes tadilah mengandung, salin hmm. kita datangkan dia, kita cuba tenangkan dia dulu. Hmm. Okey kita faham dah, ni fragile ni. Hmm. Kalau tak betul-betul nanti dia akan menjerit bukan kena gangguan. Hmm. So kita akan beritahu dengan dia kata puan gembiralah. Hmm. Sekarang ni puan dah dapat sebelah kaki dalam syurga. Hmm. Nabi kata bila anak kita meninggal kecil, uh -huh. apa nama tu Itu doa dia pun lain. Uh -huh. Ya Allah jadikanlah anak yang meninggal ini titipan uh -huh. ganjaran untuk dia sebab uh -huh. kesabaran dia. Tak payah baca fatihah. Uh -huh. Ada orang kata, oh anak dia meninggal kecil tak dia ada doa khas dia bila anak kecil tu meninggal. Uh -huh. Anak tu menjadi saham untuk mak bapak dia. Uh -huh. Satu dah poin dah. Uh -huh. So dia akan rasa tenang. Puan dapat ujian ni Allah Taala bagi ganjaran besar tau. Uh -huh. So sekarang ni Puan dah hadapi masalah Kalau Puan lagi risau Menangis Tak lalu makan Adakah selesai masalah? Ambil kepala ni hantuk kat dinding Hantuk, hantuk, hantuk Adakah anak tu hidup balik? Tak Dia akan jadi begitu Jadi kita terima seadanya Dan gembira sebab janji Allah Ta'ala Bila orang yang sabar Allah Ta'ala akan bagi ganjaran So dia akan Naik moral dia balik Naik Sehingga Paling seronok banyaklah yang kita boleh bagi motivasi dekat dia sehingga bila dia keluar pintu nampak keceriaan wajah dia. Hmm. Jangan habis kat sini pergi hospital. Hmm. Dapatkan bantuan hospital minta ubat tenang. Hmm. Dan, dan family kena support. Hmm. Mudahkan kerja dia. Hmm. Jangan dia dah tahu kita dah, tak larat, kita bebang lagi. Ini siapa nak masak ni? Ini siapa nak masukkan ini? Hmm. Tak usah buat begitu. Jadi nanti dia akan jadi stres balik. Hmm. Itulah masalah kita yang berlaku. Jadi uh, benda tu boleh berlaku secara klinikal dan juga boleh gangguan. Gangguan ni dia ambil peluang aja, dia siap, dia standby aja. Okey, ready, ready, ready masa bila boleh masuk. Ha, dia masuk. Dalam kes wanita tadi tu apa simptom dia? Dia dia dengar baby menangis sahaja Ada, ataupun lagi? Dia boleh dia terasa macam menyusu. Oh, uh, dia see. dengar bisikan, dia dia teringatlah tapi ma macam dia tak nak terimalah benda tu. Hmm. dia dia, dia dia panggil apa sampai dia termimpi sampai eh oh, kesianlah tengok hmm. panjanglah dia punya tu cerita dia sebab kan? sebab tu puan Farah uh -huh. untuk menangani kes yang begini ni dia tak boleh dengan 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 baca ruqyah saja hmm. kalau dia bukan setakat minum satu botol tau hmm. air ruqyah satu kontena air ruqyah pun <laughs> kalau minder minda dia tak diperbetulkan hmm. dia akan makin teruk. Sebab ini dah kiranya bukan kes gangguan uh, sihir dan sebagainya, dia adalah emosi yang di betul. Uh, di diambil peluang betul oleh sangat-sangat uh, syaitan betul. untuk betul. mengganggu pemikiran wanita tersebut. Ya Allah. Betul. Tapi saya kira kan ustaz, ya. satu kesakitan yang paling dahsyat untuk seorang wanita ialah kehilangan dan kematian anak. Tu yang sakit yang paling sakit untuk seorang wanita. Saya faham. benda itu adalah saat paling menyakitkan yeah, dan menyedihkan yeah. dan sukar dan moga-moga kita yang kalau berada dalam situasi itu ataupun yeah. orang yang berada dalam situasi di sekeliling kita yeah, yeah. kita dapat memberi bantuan motivasi Amin. memudahkan urusan baik. Doakan mereka. InsyaAllah. Yeah. Itu kes meroyan ataupun postnatal depression. Yeah. Okey. Kes lain pula satu saya nak lontarkan iaitu ...katalah seorang tu pernah mendengar bisikan Lepas tu dia sebuah mungkin masa sekolah ke stres ke dan sebagainya dia dengar bisikan. Lepas tu alhamdulillah meningkat remaja masuk universiti dah tak dengar. Boleh tak benda tu berulang-ulang lagi? Uh, yang ini kita bercakap bukan dari segi depresi, tapi mereka yang mendengar bisikan halus yang kita kita pisahkan antara klinikal punya isu dan isu uh, gangguan bisikan syaitan. Uh, Insyaallah kita nak jawab sekembali ni kita nanti. Baik ni berkenaan isu bisikan. Ah sekiranya anda orang sekitar anda mendengar bisikan dengar topik kita pada hari ini moga-moga mendapat uh, jawapan uh, untuk menyelesaikan segala uh, permasalahan yang dihadapi. Okey soalan yang saya lontarkan tadi ialah kalau orang tu pernah kena gangguan ataupun mendengar bisikan dah okey dah dah baik dah pulih dah. Adakah individu itu lebih mudah terdedah untuk terkena buat kali keduanya? Um, dalam konteks gangguan bisikan syaitan lah ya. tapi bukankah Ustaz satu lagi kita ni tiap-tiap hari memang syaitan memang sentiasa berbisik-bisik kita main Al-Quran kan, betul, kita betul, belajar betul, betul, betul Nabi kata uh, setiap manusia tu ada dua bisikan uh, lama tu minal malaikah walam tu minal syaitan bisikan daripada yang baik tu daripada uh, malaikat yang buruk tu daripada syaitan sentiasa akan ada so kita yang akan filter benda tu Soalan yang Puan tanya tadi ni uh, Ada boleh berlaku uh, uh, Lebih mudah Boleh berlaku terkena Betul uh, Tuan guru kami dulu, ustaz Arun Dia pernah bagi contoh begini uh, Contohnya bila kita nak masuk ke dalam Blue Car Bila first time nak masuk tu Lambat sikit Sebab apa? Kita kena redah dia Kita kena buat bina laluan Tapi bila kita keluar Dah laju sikit dah hmm. Tapi bila kita Uh, kalau, Dah, masuk, kalau masuk ke masuk ke masuk boleh buat highway kat situ. Ya. Yeah. <laughs> maknanya bagi orang yang pernah ada history kena gangguan mm -hmm. ke kalian dia untuk kena semula tu sangat besar. So, adalah cara ni untuk nak tutup benda tu. Nak tutup lorong tu. Antaranya dengan berpuasa sunat, antaranya yang memperbanyakkan zikir la ilaha illallah, afdhalu zikri fa'alam anahu la ilaha illallah benda benda gitu. Uh, maknanya kita tutup benda ruang-ruang benda tu dan Ha, memang betul pun agama pun kata uh, al iman yazid bayang kus iman ni keyakinan kita ni kekuatan ni uh, dia naik dan turun so oleh kita oleh kerana kita tahu dia naik dan turun maka kita buatlah sesuatu supaya dia sentiasa naik paling tidak pun dia bertahan maknanya kita kena mencari ataupun membina persekitaran yang mesra agama mm -hmm. Kalau hospital kita ada mesra ibadah kan semua so, mesra agama duduk dekat uh, masjid surau ataupun kita join komuniti-komuniti gitu jangan uh, duduk bersendirian macam tadi hmm. The, walaupun kita seorang yang jenis kena ada hmm. orang kata yang uh, orang yang jenis introvert dengan, dengan extrovert, extrovert kan saya ni tak tahu mungkin uh, extrovert kot tapi hmm. ada kadang-kadangnya saya di introvert mm uh, tu kita tukar So kalau benda itu tak menguntungkan kita, baik kita bergaul, so kita bermingle dengan masyarakat. Uh, dan kita kena kuatkan semangat, jangan jadi mudah jadi penakut. Aa, uh, ini dengar bunyi uh, apa nama tu belalang pun kita rasa dah ini belalang persik ni. <laughs> Kemudian jangan jadi yang penting. Jangan menjadi terlalu sensitif. Kadang kita punya ni mudah koyak orang kata kita ni ni pandang muka kita ke tak nak jangan mudah koyak kita tak apalah orang nak hina kita nak apa kita tetap kita ha, itu yang paling penting dan pilih persekitaran yang menyebabkan kita tak ada kurang risiko contohnya uh, anak ini contoh sendirilah anak saya dia agak stres kerja sebab dia kerja ada shift walaupun gaji bagus gaji besar jadi dia alukan shift dia jadi kerja tak macam orang lain. Jadi saya kata untuk nanti jenuh pula kita nak nak tolong dia kan. Sebelum jadi teruk kata pergi mintaklah apa nama tu postinglah tukar di antara jabatan-jabatan kan. So dia dapat tukar. So sekarang ni dia lebih happy. Bila happy makna kita akan boleh buat kerja dengan lebih tenang, kita punya prestasi pun akan lebih meningkat-meningkat. Nasib baiklah ada uh, individu yang mampu menganalisa <laughs> sebelum jadi penyakit kita cegahkan terlebih. dia daruk. kenapa tau? Ha. Dia duduk letih. Ha. Orang-orang oh, letilah di complain. Ha. Orang oh, lah. ni kita pun nampak hmm. dia jadi stres kena hmm. tegur sikit dia jadi mudi kan. Hmm. Dia kata kita tahu dah nature kerja dia hmm. pun. Ah ha, kita kata tukarlah. Tak hmm. lain tak apalah gaji itu. kan. Hmm. Ha. Sebab, <laughs> Sebab apa? Sebab yang penting minta maaf. Yeah. Yang penting bukan gaji itu, gaji banyak jadi keluar masuk hospital nak buat apa betul ha <laughs> okey minta maaf betul maksudnya sebab ustaz dah dah banyak kes yang ustaz kendalikan yeah, dan yeah. tahu punca dia yeah. adalah bila stres tu tak diuruskan Uh, emosi gelodak jiwa tu tak di di, di, di Okey, ustaz, Ini berkenaan pengalaman Darusyifa. Mm -mm. Apa apa, apa <coughs> lagi yang um, sebab tadi ustaz ada kata saya nak tam, ustaz nak tambah lagi tentang <coughs> perbezaan antara masalah klinikal mm -mm. dan juga uh, masalah bisikan. Mm -mm. Nak lebih memperjelaskan lagi. Mm -mm. Jadi bagaimana ustaz membezakannya tadi ustaz dah kata dari segi bacaan tadi dah buat. Ada lagi yang ustaz nak tambah? Ada, boleh. Uh, biasanya kita kalau mana-mana orang datang ke premis kita mm -hmm. Pusat rawatan uh, Untuk bantu mereka ni kita mm -hmm. Tapi saya nak tekankan Pusat rawatan kita ni adalah percuma okay. Kalau nak beli pun beli air je lah Air mineral Kalau tak nak beli Bawa air sendiri daripada rumah Jadi okay. bila datang ni Perawat tu dia akan cuba diagnose Kenal pasti masalah punca Walaupun kadang-kadang dia cerita macam-macam tau mm. Dia dah stigma Dah lekat dalam kepala dia Dah lekat dah Orang sihir Hmm. Itu ancannya kita, kita, kita akan ajar lah rawat kita macam mana nak tanya. Tapi kita akan simpan kita punya tu sehingga kita buat eh uh, masuk ruqyah. So lepas tu bila kita dah pasti uh, kita ini bukan sebenarnya baru kita bagi motivasi dekat dia. Macam tadilah yang kes yang Kelahiran uh, uh, kan? uh, uh, kematian. yang kematian anak. Kematian anak dan sebagainya. So kita akan bagitahulah. So kita guide mereka dan yang paling penting uh, keluarga pun kena bantu. Itulah yang paling penting kan. Kadang-kadang keluarga yang lebih ni kata kau kena syaitan ni je ni pergi jumpa perawat ni. La ilaha illallah. Ni tak jumpa dengan tak baik yang ini pergi jumpa orang ni pula. Dia yang jadi macam ejen. <laughs> jadi jadi macam ejen ni ya. Ha, kemudian yang paling penting amalan tertentu untuk pengisian dia. Dia kata saya tak boleh nak baca Quran lah dia kata Dengar kaset boleh tak? Yang ini kita boleh masuk daripada dengar kaset baik belajar. Belum boleh baca lagi kan? Tak apa. Mengaji Iqraah tak apa. Cari guru. Dan benda tu oh, oh dia kata memang ada terfikir selama ni dia kata nak belajar dengan keluarga sekali. Kenal tak mana-mana ustaz yang datang ke rumah? Subhanallah. Rupanya apa yang berlaku pada dia dan keluarga dia adalah cara Allah Taala untuk nak Dekatkan mendekatkan dia. dia dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nak bagi dia lagi baik. Masya Allah, hmm. Alhamdulillah. Hmm. Dan ini yang Ustaz lihat sendiri dengan pengalaman bertahun-tahun ya, di Darul Syifa. Ya? Shifa, ya? Tidaklah, saya tak boleh nak mendabik dada begitu ramai-ramai kawan-kawan. Tapi, perkongsian saya ini kerana saya cedok, saya ketik daripada pengalaman Tuan Guru. Jadi, masa dia kuliah dan kita pun sendiri, oh ini rupanya sama macam yang Puan tadi itulah. Ini kita dah menghadapi benda tu. Dan bila kita keluarga kita sendiri, eh, bila anak sendiri tadi tu, barulah kita boleh apa nama tu kumpulkan maklumat tu. Okay. Insyaallah. Ustaz, kalau Ustaz dapat kongsikan dengan kami apa kes yang menyebabkan seorang tu mendengar paling banyak dia asyik dengar bisikan tu dalam kes macam mana? Daripada Bila pengalaman. dia suka bersendiri. Okey. Tanya dia kenapa dia suka bersendiri ni. Sebab manusia ni bukan duduk je. Kita bukannya cawan, tilam, pinggan duduk itu saja. sebab kita manusia lah Taala cipta ni untuk nak memakmurkan dunia dan untuk nak menyumbang kepada kemakmuran dunia berinteraksi dengan orang. Apa kelebihan kita mesti ada. Paling tidak pun nak um, angkat barang, bantu kerja rumah dan sebagainya, kerja cari nafkah. Tak boleh. Mana bila kita bersendiri, kita memberi ruang kepada syaitan untuk nak bisik macam-macam. Masa itu akan masuk macam-macam. kita akan ada ada skrip sendiri dalam minda kita. Dah duduk seorang. Apa lagi kita nak fikir? Yang itu bahayanya. So jangan sekali-kali buka ruang dan kita sendiri yang <coughs> minta maaf menciptakan masalah untuk kita sendiri. Ha. Okey. Alright, so it, itu antara apa antara sebabnya lah. Ya. Tapi tak semua orang yang duduk sendirian tu berhadapan dengan keadaan bisikan uh, di telinga ataupun. Kecuali kalau misalnya kata dia duduk sendiri itu dia beruzlah. Okey, dia berfikir. Dia berfikir tentang, tentang <coughs> kejadian Al Allah Taala <coughs> <coughs> macam Imam Syafi'i pergi rumah sahabat dia, <coughs> anak dia. anak dia anak jiran anak sahabat dia tengok dia kata Eh, Imam Syafi'i ni <coughs> tak bangun-bangun pun tahajud. Betul ke Imam Syafi'i ni? Jadi dia tegur. Kemudian yang kedua, pelik dia ni, sebab Imam Syafi'i ni <coughs> makan banyak. Yang dia tahu, ulama' ni makan sikit je. Hmm. Tapi makan banyak kat rumah sahabat dia. Sama-sama uh, ulama' lah. Jadi, uh, anak dia tanya. <coughs> Babah tolong tanya dengan Uh, uh, Imam kenapa dia, dia tak tidur? Banyak. Kenapa uh. dia makan banyak? Apa jawapan dia? Dia kata <coughs> memang dia makan sikit sebab nak jaga. Sebab dia tak tahu makanan tu halal tak. Jadi dia pergi rumah kawan dia, dia tahu confirm dah rumah kawan dia ni dia orang yang menjaga halal haram. Jadi dia nak rasa nikmat Allah Taala tu lebih daripada biasa. Satu. Yang kedua, <coughs> saya <coughs> Walaupun nampak macam saya tak semayang tahajud tetapi di antara isyak dengan subuh tadi ni saya telah menyelesaikan 100 permasalahan umat dan biasa dengarkan Imam Syafi'i Semayang subuh dengan wuduk isyak. Hmm. maknanya dia tak, tak tidur. tidur. Kalau tidur batal lah dia punya wuduk. Lebih besar tahajud. <coughs> Maaf bila tahajud dia seorang dengan Allah ibadat dia dengan Allah tak ada betul bila dia solat tahajud bagus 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 bila dia solat tahajud makna itu ibadat dia khusus dengan Allah Taala tak kena mana orang lain hmm. tapi bila dia terjun kepada masyarakat menyelesaikan masalah masyarakat sebenarnya dia menyelamatkan lebih ramai orang lebih ramai orang dan mungkin ber, ber ada keluarga di masing-masing kan Uh, ada satu ketika tu saya dengar Pak Farah sebut sebab dia family uh, di satu komuniti yang kecil bila Nukles banyak keluarga-keluarga keluarga jadi masyarakat mm. jadi di negeri satu negara. Mm -mm. Jadi kalau negara itu elok maka eloklah. Ya. Yeah eh uh, bila elok masyarakat maka eloklah negara itu So itu waktu-waktu yang sesuai untuk kita bersendirian. Bila ada uh, nampak seperti bersendirian tapi sebenarnya dia, dia buka bersendirian. Yeah. Dia ada uh, tugasan yang sedang diperlakukan. Betul betul. Baik ustaz. Ni satu lagi ustaz hmm. tentang orang yang mungkin nampak macam extrovert hmm -mm. tapi overthinking. Ini hmm. satu terminologi yang acap kali digunakan kebelakangan ini hmm. Maksudnya berfikir banyak berfikir tadi ustaz kata berfikir mm -mm. perlu kalau perlu mm. kan uh, tapi ni dia uh, overthinking dengan kebarangkalian kebarangkalian uh, senario-senario uh, apa yang bakal berlaku dalam uh, kehidupannya uh, dalam melangkaui apa yang yeah. apa kata di, di luar kawalan dia yeah, yeah, yeah. so ini ini juga satu satu senario yang nak kata janganlah buat macam tu senang yeah, yeah. sangat nak cakap macam tu tapi ini yang berlaku okey macam so, bagaimana menguruskan situasi? Sekarang ini Puan Farah dah, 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 dah highlightkan benda ni di kalangan masyarakat, ada yang begitu. Dia sebenarnya, keyword dia jangan over. Apa saja yang melampau, dia akan jadi tak bagus. Contohnya tidur, bagus. Tapi kalau terlampau tidur, tak bagus. Minum, kan? Banyak minum, tak bagus. Makan. Terlalu <laughs> banyak, banyak, banyak. Tak bagus fikir bagus tapi kalau terlebih fikir tambah-tambah fikir yang bukan-bukan tak bagus tak bagus untuk kesihatan pun tak fikir langsung pun tak bagus terlebih fikir betul. pun tak dia bagus dia kena dia kena uh, dipanggil apa wasatan wasatiyah wasatiyah <laughs> betul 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 saya setuju sangat dan terima kasih okay, kepada penonton kita benda tu tak bagus tak elok nak tahu bagus tak bagus ada manfaat untuk kita dan orang lain tak hmm. Aa, di mana dia punya kesudahan itu nanti. Okey. Ha kalau misalnya kita makin fikir makin menyusahkan orang. Mana tak bagolah. Kan? Tapi ustaz sekarang ni dengan uh, dunia social media. Yeah. Kalau tengok data dan statistik a uh, bukan saja um uh, orang uh, remaja uh, remaja yang berhadapan dengan depresi kerana social media tapi orang dewasa juga sebab kita saling membandingi hmm. Oh orang tu dia ada benda ni aku hmm. tak ada pun hmm. oh orang tu ada family yang macam ni aku hmm. tak ada pun oh orang tu ada holiday lagu ni uh -uh. aku tak boleh pun uh -uh. Uh, dan pelbagai lagi dan sama ada kita suka ataupun tidak ini yeah. memberikan kesan emosi betul uh, jadi macam mana al-Quran Okay. ataupun ada sunnah Rasulullah spesifik yeah. yang pasti Rasulullah pun ada di bukan diresi kesedihan yeah. Yeah. kemurungan kan hmm. kita pun tahu jadi apa yang Rasulullah spesifik buat dalam menangani perasaan yeah. tersebut dia Al-Quran memang ada sebut dalam Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 155 wala nabluwannakum bishai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfus wa sabirin hujung tu kita tadi kan ya. sempat sebut sabar kita tengok orang ni nampak macam lebih sebab kita tak tahu siapa dia hadapi orang tu punya ah ha, nampak macam dia happy naik kereta tu kita senyum dia bergaduh laki bini hutang dia banyak mana kita tak tahu jadi Allah Taala bagi kita ni sesuai dengan kita kita kena redha dan kita kena bersyukur ha, jadi Uh, agama kita pun ajar kita syukur dengan kita ada benda yang tak ada itu sebenarnya memang tak baik untuk kita. Dalam Quran kata apa? Asa antakrahu syai'an wa huwa khair lakum. Wa asa antuhibbu syai'an wa huwa lakum. Mungkin dalam perkara yang kita nak sangat tapi tak elok untuk kita. Dan dalam perkara yang kita tak suka sangat tapi benda tu baik untuk kita dan agama kita. Quran sebut begitu. Jadi kita terima seadanya dan kita berusaha. Dan kalau kita tengok orang Puan Farah, orang tu tukar kereta, orang tu tukar apa lagi? Tukar rumah, tukar apa lagi? Tukar barang kemas, tambah, tambah barang kemas. Jadi kita kata dengan dia begini, apa yang nekmat kepada dia itu, kita doakan dia dan mudah-mudahan nekmat itu nanti akan datang kepada kita balik. Itu yang bagus daripada kita stress, tidak menguntungkan apa-apa. Okey, uh, begitulah benda ni realiti apa yang berlaku dalam kehidupan kita sehari-hari ada saja yang uh, berlaku di sekeliling kita dan perbincangan kita ni sangat sangat baik untuk menjurus nak menjelaskan kepada masyarakat pencerahan kepada mereka apa situasi mereka dan bagaimana kita nak menangani benda tu uh, kesudahannya uh, ultimate dia adalah kita kembali kepada Allah Taala dan kita kena dekat bekas setakat kembali maka kita tapi kita terus seterusnya kekal sampai kita saat kita berjumpa sampai kita kematian kita lah begitu Uh, ...insyaAllah. Insya Ustaz, uh, ya. kita ber, uh, berbaki sedikit masa. Saya nak baca beberapa uh, perkongsian uh, penonton kita. Mungkin Ustaz boleh uh, menjawab. Saya baca teruslah tiga-tiga tiga, uh, informasi. Ya. Yang pertama daripada Puan Jana Zak. Ya. Yang katanya, anak saya pernah lalui masa belajar... ...di Bandung ketika umur 12 tahun. Mm -hmm. uh, sangat sedih lihat keadaan dia ketika saya jemput di sana... ...bercakap seorang-seorang. Ketika itu sudah seminggu dia alami. Saya di Malaysia tak tahu langsung... Sama sampai saya ambil dia setahun kami berubat anak saya selalu bersoal jawab hal-hal ibadah uh, ada bertanya uh, dia Islam atau tidak dia tak mau hidup lagi kerana tak larat menepis bisikan itu ya. saya cari punca kenapa dia macam tu ya. dia bermula ketika dia duduk termenung waktu petang di sana sambil mendengar nasyid ya. dan ada yang baik-baik nasyid tu dia tak dapat jawapan ya. akhirnya syaitan ambil peluang setelah setahun berubat kami berbalik dengan mengatakan semua ini adalah dosa-dosa kami ibu bapa. Kami tiga beranak solat hajat dan banyakkan selawat dan bersedekah. Uh, kembali muhasabah yang banyak sekarang sudah 90% baik. Alhamdulillah sekarang uh, dai Muhammad Nu'man anak meneruskan pengajian hafazan dan alim mah hafiz uh, Sulaimaniah Langkawi. Alhamdulillah. Itu satu eh. Ya. Satu lagi saya baca teruslah ustaz boleh terjawabkan jawabkan. daripada puan uh, Aida Nur Haida. Dulu saya pernah sak Terasa seperti ada sesuatu melihat dan mengikori saya. Kadang-kadang terasa meremang bulu roma. Saya tak fikir, tapi uh, tapi tetap terasa makhluk tu ada. Tapi pasti ia gangguan dari makhluk. Tapi tak pasti gangguan dari makhluk ataupun hanya gangguan fikiran. Dan terakhir yang saya kongsikan, insyaallah ialah daripada cahaya hidupku. Assalamualaikum. Saya suami isteri adalah pesakit psikiatrik yang mana suami mengidap skizofrenia. Hmm. Saya anxiety disorder. Hmm. Sudah hampir 30 tahun hmm. kami suami isteri diuji tapi alhamdulillah kami suami isteri semakin sihat. Macam-macam yang kami alami. Banyak pengalaman yang boleh kami share pada publik jika diperlukan. Puncanya tanda-tanda awalnya bagi membantu semua orang di luar sana supaya sentiasa mendekatkan diri pada Allah. Ingat semuanya datang dari Allah. Jangan fikir bila kita diuji sebagai hidup uh, sebegitu hidup kita sudah berakhir, terus putus asa. Jangan kita jadi down, depression yang melampau. Fikir macam-macam, di situ syaitan akan mula menyelinap masuk uh, bagi membantu kita merealisasikan mengikut semua uh, kata hati kita. Um, yang de yang dengar bisikan nak bunuh diri hidup tak berguna Tuhan tak sayang aku dan macam-macam yang membuatkan kita sedih melampau. Bagi saya sama senasib dengan kami saja yang tahu perasaan ini semua. Um, maksudnya. Uh, kalau nak cerita memang tak cukup nak luah di sini. Hanya satu pesanan penting... ...pada semua agar tidak terjadi sebegini... ...adalah pertama... ...sentiasa dekatkan diri pada Allah. Jaga kesihatan mental, fizikal. Jangan ikut hati. Banyakkan sabar dalam setiap ujian... ...yang diuji oleh Allah. Dan hmm. yang paling penting... ...share pada keluarga atau sesiapa sahaja... ...jika ada masalah. Jangan pendam. Cukup bahaya. Ini sikit sebanyak pesanan saya pada semua. Apalagi dengan keadaan kehidupan sekarang cukup struggle. Uh, jadi secara ringkas. Masya Allah. Masya Allah. Saya rasa sebenarnya saya datang kat sini ni. Sebenarnya saya dapat ilmu. Saya dapat menguatkan lagi. Pemang dengan pengusian-pengusian sahabat-sahabat kita ni lah. Dan nak, nak menjadi bukti juga bahawa perbincangan kita ni memang kat luar sana dia memang dekat sangat dengan mereka. Saya so, tertarik memang ada ketiga-tiga ni ada poin penting yang kita patut ambil Yang pertama Kita berbaik sangka dengan Allah Ta'ala Bila saya cukup uh, terkesan Bila dia kata apa yang berlaku ni Adalah sebagai kafarah Dosa-dosa dia Yang terdahulu keluarga dia Betul, sangat betul Yang kedua Kita kena buang semua yang negatif ni Jangan simpan lama dalam diri kita Macam kotoran kan Kalau kita ada kotor Tak ada najis Cepat-cepat basuh Cepat-cepat mandi Buang yang negatif semua buang dia yang akhir tadi paling hebat, paling cantik. Kunci dia dekat dengan Allah Ta'ala. Dan tak ada benda yang tidak sembuh. Tak, tak ada benda yang tak boleh diubati kecuali mati saja. Jadi perkongsian kita dengan perkongsian daripada rakan-rakan kita harap-harapnya dapat dapat memberi apa nama suntikan semangat kepada sahabat-sahabat kita yang berada dekat luar sana dan mereka ni mewakili sahabat-sahabat yang tak dapat menghubungi kita kan. Ya, Baik, MasyaAllah saya kira satu konklusi dan uh, sisipan pesanan uh, daripada Ustaz yang begitu padu dan tepat sekali. ...masya Allah para penonton apa yang kita kongsikan di sini pada hari ini... ...topiknya memang relevan daripada bacaan-bacaan kita. Ia berlaku di lapangan. Dan garapan yang paling penting ialah berpaksikan ilmu. Ilmu Al-Quran, Sunnah dan juga ilmu... ...medicine ataupun perubatan itu juga sebahagian daripada Sunnah. Kita untuk berikhtiar. Dan para penonton sekali lagi saya kongsikan sedikit... ...mengenai Surah Al-A'raf ayat 35. Allah kata formulanya ialah bertakwa dan memperbaiki amalan kita. Baik para penonton, moga memberi manfaat perbincangan kita. Kita rehat seketika. Terus bersama kami di Assalamualaikum.